Salun kepada semua saudara-saudari, hal ini kita mau menerokai firman di Mazmur 32 dengan tema keberkatan pengampunan, kesaksian perakuan dan sukacita pertaubatan. Mari kita datang doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya Tuhan ajar kami mengenal pasti, mengketi makna pengampunan adalah daripada hati yang taubat. Kami memerlukan satu keberanian untuk mengakui dosa, tidak meninggung ataupun tidak membuat dosa kami menjadi rahsia kami sendiri untuk Tuhan dan untuk orang. Apabila kami berani untuk mengakui dosa, ini adalah ketika masa kami dipembarui dan memperolehi berkat daripada Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Kawan-kawan dan saudara-saudari dalam Yesus Kristus, untuk mempelajari firman ini adalah baik untuk kita mengenal akan latar belakang dan bentuk puisi dalam Mazmur 30. Penulis dan bentuk puisi ini ataupun Mazmur ini adalah pengajaran Daud atau Maskil yang merupakan kait pertama dalam Mazmur yang dimakna puisi pengajaran. Berasal daripada perkataan Sakar yang bermaksud memahami, melihat dengan jelas, menunjukkan puisi ini tulis dengan pengajaran jemaat, mengajar jalan menuju kebahagiaan yang sejati. Tema utama Mazmur 32 adalah puisi kesaksian dari pertaubatan kepada pengampunan, mentekankan penderitaan yang dibawa oleh mensemuikan dosa, serta kelegaan dan kegembiraan yang datang daripada pengakuan dosa. Mazmur ini sesuai dinamakan demikian, kerana disusun untuk memberi pengajaran kepada jemaat dalam ajaran yang paling penting itu, iaitu jalan menuju kebahagiaan yang sejati. Kawan-kawan dan saudara-saudara Kristus Yesus, kita boleh membahagikan firman dalam Mazmur 32 kepada 5 bahagian. Yang pertama, berkat pengampunan dari ayat 1 sampai ke 2. Penderitaan tidak mengakui dosa dan kebebasan mengakui dosa dalam ayat 3 sampai 5. Di mana kalau ayat 6 dan 7 seruan untuk berdoa dan perlindungan Tuhan. Untuk ayat suci 8 dan 9, Tuhan mengajar dan memperingatkan. Dan untuk ayat suci 10 dan 11 adalah perbandingan antara orang benar dan orang jahat serta nasihat yang bijaksana. Kawan-kawan dan saudara-saudari, bahagian yang pertama, pekat pengampunan. Di mana kita ketahui dalam firman ini menyatakan berbahagia. Berbahagia itu maksud mentekankan kebahagiaan ganda yang dimakni oleh orang yang diampuni oleh Allah. Perkataan Ibrani yang digunakan bahagia ialah asri, di mana kita tahu dalam bahasa Yunani ialah makario. Berbahagia, iaitu menekankan bahagia yang kali ganda yang dinikmati orang yang diampuni oleh Allah. Firman Tuhan kata, bahagialah orang yang dosanya diampuni. Jadi apabila dosa kita diampuni, kita akan menikmati bahagia yang begitu besar. Di mana kalau yang kesalahan ditutup, maka mereka tidak dapat berbahagia. Berbahagialah orang yang tidak Tuhan persalahkan, yang dalam hatinya tidak ada tipu daya. Kawan-kawan, apabila kita kata pelanggaran, itu merujuk kepada pemberontakan. Bahasa Ibrani ialah besar. Dosa itu maksudnya perimbankan moral yang lebih besar harta, di mana firman kata tidak diperhitungkan bersalah. Yapsu. Menunjukkan Allah tidak mentutup seseorang atas dosanya, tetapi mengampuni dan menerima dia kerana Kristus. Kawan-kawan, Tuhan ingin mendekati kita. Tuhan ingin kita mendekati dia. Tuhan inginkan kita ada satu hasrat dan hati yang terus tetapi tidak diputai. Marilah kita jujur di hadapan Tuhan. Sebab ini adalah kunci untuk kita semua memperolehi bahagia yang sebenar dan bukan palsu. Pengampunan dalam bahasa Ibrani nasa. Dan pentutupan itu kasar mewakili Allah yang mengampuni dosa dengan cara imamat. Kawan-kawan, kita melalui perjalanan lama. Kita ketahui imamat adalah orang yang berdoa, berdoa dan menyembahkan korban supaya dosa jemaat diampuni.
Kita puji Tuhan dalam buku Ibrani, kita Ibrani, imaman yang paling agung ialah Kristus Yesus. Di mana Yesus itu disalikan. Satu kali ada fungsi untuk selama-lamanya. Tidak seperti imam mati perjanjian lama setiap tahun memerlukan korban. Kawan-kawan, kita diampuni. Saudara-saudari, marilah kita lari diri daripada tidak diperhitung bersalah. Istilah undang-undang menunjukkan Allah membebaskan seseorang dari kesalahan. Lo yaso. Setiap orang ada dosa. Tetapi kalau kita jujur mengakui dan betul-betul kita mententang pelanggaran kepada Tuhan, kita lihat apabila Roh Kudus bekerja di atas bersama dengan satu keputusan, satu keinginan, satu seketakan yang betul-betul, maka kita akan beraja dan akan mendapati jiwa kita diperkudus, diperbaharui, dan jiwa kita akan beraja untuk berkurangan dalam tipu daya. Remia merujuk kepada ketidakjujuran atau muslihat dalam hati. Kawan-kawan dan saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Mari kita belajar paragraf yang kedua, di mana firman kata apa dalam 3 sampai 5. Tidak mengakui dosa, dia berderita. Tetapi apabila dia mengakui dosa, dia dibebaskan. Kawan-kawan, dalam firman kita lihat pemanjumur menghulaikan. Saya tutup mulut tidak mengakui. Lasti. Sembunyikan dosa. Tidak mau akui dosa. Maka sebabkan tubuh dan jiwa menjadi lemah. Kawan-kawan, ketika saya tutup mata, tutup mulut, tidak mengakui dosa. Lesti. Siam malam tanganmu berat di atasku. Di mana tanganmu berarti atasku, kabda ale yadeka. Teguran Tuhan seperti kemarau panas yang mengkeringkan air liut. Lesadi beriai. Saya mengakui dosa-dosaku kepadamu, hati-hati oti aka, akhirnya penyai, mengakui dan berhenti bersembunyi, hasilnya adalah pengampunan Tuhan. Dan dia berhadap dengan jujur. Jiwa dia menjadi satu yang begitu sukacita. Dia mengalami pembebasan daripada Tuhan. Kawan-kawan lihat, tulang-tulangnya menjadi kering, balu asama, kerana mengkeruk sepanjang masa. Tulang-tulang menjadi kering, iaitu semangat saya merosot dan tenaga fizikal saya habis. Mengkeruk sepanjang hari, besar gaji kahayu, hati nurani yang menyalakan, dan kemukaan Tuhan menyebarkan saya menggeru terus-menerus. Tanganmu berat, Gabdar Ali Yadika menggambarkan tangan teguran Tuhan yang terus-menerus mentekan ke atas dirinya. Liuku menjadi kering. Dekfa lesati. Seperti air yang menguap di bawah terik matahari. Seluruh diri saya menjadi lemah lesu. Kawan-kawan dan juga saudara-saudari. Apabila kita lela mengakui dosa, kita dibebaskan. Saya mengakui dosa-dosaku, hati-hati kepadamu. Dan saya tidak menyemui kesalahan awuni. Saya berkata saya akan mengakui pelanggaran aku besar kepada Tuhan dan engkau mengampuni nasata kesalahan dosaku. Kesalahan dosa, aku hati-hati, iaitu rasa bersalah dan hukuman yang disebarkan oleh dosa-dosa saya. Kawan-kawan, begitu bahagialah, begitu asrilah mereka yang lelar untuk mengakui dosa dan sebaliknya. Seluan untuk berdoa, oleh itu biarlah setiap orang saleh hasyik berdoa kepadamu pada engkau oleh ditemui majbur jauh. Pada masa aipa syaitai meluak ya tidak akan sampai kepadanya. Engkaulah tempat persembunyianku serta berbeza dengan ayat sebelum menutupi dosa, kini adalah menutupi aku sendiri. Oleh itu, iaitu dengan pengalaman peribadi untuk menggalakkan orang lain. Pada masa engkau boleh ditemui majul, iaitu masa Tuhan masih memberikan rahmat dan beras kasihan. Aibat meluar seti ma'i melambarkan bencana penghakiman yang tidak akan sampai kepadanya. Mereka yang berdoa dan mencari Tuhan, bencana tidak akan menggelamkan mereka. Pada masa engkau boleh ditemui menuju kepada masa rahmat Tuhan masih ada.
Kawan-kawan dalam bahagian yang keempat, bahagian di mana pimpinan Tuhan sendiri. Aku tidak mengajar askika dan menunjuk kepadamu jalan yang halus kau tempuh. Aku akan menasihati, ajar kamu, mataku tertuju kepadamu. Aku akan ayat ini dan ayat berikut seolah-olah Tuhan sendiri yang menjawab doa pemazmur. Mataku tertuju kepadamu ini seperti Tuhan Yesus yang berpaling dan memandang Petrus. Tuhan terus menerus memperhatikan kita dengan kasih sayang. Jangan menjadi seperti kuda, gezu, atau baga, get barren, dan yang tidak berakar, hampir, yang harus ditahan dengan kegang, betik, dan kendari listrik, supaya dapat diiznakan. Jangan menjadi kecuali dengan kegang dan kendari yang bermaksa. Mereka tidak akan mendekat kepada manusia. Semua terjemahan kuno mentafsirkan demikian. Janganlah menjadi seperti kedai, berumahan orang yang keras kepala, yang harus dikendalikan dan kendali agar mau mendekat kepada Tuhan. Kawan-kawan dalam bahagian kelima, perbandingan antara orang benar dan orang jahat, serta nasihat bijaksana. Penderitaan orang jahat. Banyak menderita maku oving, maka kemurahan orang benar yang diliputi kemurahan aset, kerana mereka bergantung kepada Tuhan. Hendaklah kamu bersuka cita, simhu dan bergembira giru. Orang yang percaya kepada Tuhan harus membalas dengan pujian dan yang atas pengampunan. Kawan-kawan, amaran untuk bertaubat. Penderitaan adalah ini untuk kita lihat penderitaan Mark Okving. Ini untuk memperkuat nasihat pada ayat sebelumnya. Mengingatkan orang bahawa jika mereka menolak untuk bertaubat, pada akhirnya mereka akan menanggung penderitaan yang sangat besar. Kawan-kawan, sebagai satu kesimpulan untuk Mazmur bab ke-37. Kita perlu ada satu refleksi teologi. Kedalaman dosa bukan hanya kesalahan moral, tetapi pemberontakan terhadap Allah. Janji perampunan, perubahan dari tersembunyi ke pengakuan dosa, membuka pembaharuan kehidupan yang rohani. Kebijaksanaan pengajaran Allah sendiri mentuntut kita dan matanya, mengingatkan kita agar tidak keras kepala. Respon penyembahan, kesaksian pengakuan dosa dan pengampunan akhirnya harus dibalas dengan sukacita menyembah. Berlatih introspeksi dan pengakuan dosa seperti hal, mendekankan pendapatan sejati dan pembaharuan darah anugerah dalam pengajaran gereja, mengidentifikasikan dosa yang sebelumnya diakui, yang membawa tekanan rohani dalam pimpingan rohani, menggunakan mazmur ini sebagai bahan pengajaran iman dalam sekolah minggu anak-anak. Sebagai satu kesimpulan teologi Wesleyan, John Wesley dalam komentari Perjanjian Lama terus menekankan kebahagiaan sejati adalah dibenarkan oleh Allah, diampuni dari dosa dan hati nurani yang dibersihkan. Dia menganggapkan mazmur ini sebagai contoh proses pembenaran dan pengkudusan orang yang percaya. Dalam khobar John Wesley juga mengutip mazmur ini sebagai memanggil orang untuk mengakui dosa dengan tulus memperolehi pengampunan dan menjadi orang yang baru. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya kami ada persetiaan apabila kami dituntut, apabila kami diberitahu oleh Roh Kudus dan juga hamba-hamba Tuhan. Kami dapat belajar untuk mengakui dosa, untuk membuat pembetulan. Lela untuk mendengar, lela untuk menenangkan diri. Itu adalah perangai yang amat memerlukan. Tetapi apabila kami menjadi seorang yang diberkati, kian lama kami mungkin menjadi orang yang sombong, tidak mendengar. Tapi Tuhan pandulah kami, diberkati dan dibawa kepada kehendak Tuhan. Dibawa untuk menturut kepada firman. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkatimu dan juga sekeluarga dan kita jumpa lagi. Amin.